nampak je ni. Okay, bihun asal jadilah. Okay, yang ni memang selalulah saya masak. Memang selalulah Kak Long masak. Okay, sekejap je. Tengok pula bahan. Okay, nah, model-model. Model-model dia okay. Kita guna kecap manis, kecap totor. Tak kisahlah brand apa pun. Ada sos tiram, ada apa kicap pekat, kicap cair, ada caramel sauce ni. Caramel cooking caramel. Dan ceng ceng ceng. Okey, yang ni yang memang yang rajin tahap gabar. Memang Kak Long guna yang ni lah. Okey, sebenarnya guna paste apa, paste bihun. Tapi mandakan hari ni dah tak ada pula. Kita buat je lah. Yang ni pun saya pernah guna. Kak Long pernah guna ni. Guna apa? Perencah nasi goreng adabi. Boleh je sebab dalam dia pun ingredient dia ada apa, ada udang kering tu kan. Kita nak ada rasa-rasa udang tu. Dia cerita belasah je, kita tengok. Kita try je, jom. Kita mak terlupalah kita punya pelakon utama ni, sos cili dengan sos tomato. Memang pakai dua ni. Okey. Kita masak. Kejap kita potong ayam dan fish ball, fish cake. Okay, ikutlah nak buah apa, daging ke, buah apa, udang ke apa. Tapi kita buatlah apa yang ada seadanya. Untuk koranglah nak masukkan apa, okey? Buat kedai. Ketuk je dia. Okey, keluarlah kulitnya yang senang. Okey, bawang putih kita guna 4 ini. Ni bahan untuk menumis bawang putih, bawang merah. Lepas tu daun sup sikit untuk tumis. Ini resepi daripada kedai mak saya dulu. Tapi benda ni kita dah olah sikit lah untuk, sebab anak-anak saya jenis tak makan tak makan pedas. Okey, okay, anak-anak boleh makan budak kecil. Okey, pakai kuahina luar besar. Okey, masukkan agak je minyak. Kalau yang jenis tak suka minyak tu, bolehlah kurang-kurangkan minyak. Kita buat air je. Dia sama je asas dia. Okey, tepung ni kita nak gorengkan fish ball dulu. Sekejap. Lepas tu kita masukkan. Semua terbagi sekali. Ini sawah Kak Long lah. Ini sawah Kak Long. Orang lain-lain beza kan. Kita masak sendiri kan. Tapi diorang biasa masak. Kita yang kena mati pula tadi. Okey. Terajunya dah habis. Terajunya. Tanya selalu biasa teraju ni. Sekali ni. Oh, fish cake tak ada. Diorang bantai lah apa yang ada. Saya cakap rumah ni. Okey. Ada fish cake. Lagi sedap. Sekejap je bagi dia. Dia tepi campak-campak tau. Ni paste kat tu. Paste orang juga tu tak sama. Tak ada tak. Okay. Ini kita try je. Kalau tak pegang ni, ha, baca dah sikit. Kita nak pergi makan anak. Buat ni. Bila chef ni. Selalunya kalau ikut cara mama ni, fish cake ni goreng-goreng kan dia angkat kat tepi. Tapi malah nak bekas banyak kan. Ha, ni cara Kak Long. Sekali rajun je semua. Macam pernah rajun Malaysia tu. Tak, kita nak tumis ni bahan-bahan ni pulak ni.
Oke, masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, masuk. Oh kan tak pro, tapi nak share juga kan. Buat anak-anak pun kita dah tak ajak nak apa ini nak makan. Dan seperti ibu ni dah maksudnya korang boleh blender sini ataupun tumbuk. Maksudnya ni korang cakap campak-campak nak cepat. Anak dah cakap nak makan lah nak cepat ni. Tak apa, dia lagi dia tak nampak ada lagi ni. Tapi kalau anak jenis nampak-nampak macam ni dia nak buang, baik betul kita blending ataupun kita blending kan. Nah, ini kita buat campur-campur cara kedai dulu. Kami dulu buka kedai makan. Lepas tu kita masuklah pecah nasi goreng tadi. Ini banyak, kita nak, kita just nak ambil rasa tu. Kalau tak ada ni, cili buah boleh. Lepas tu blender dengan cili kering kan. Blender dengan ikan kering. Lagi bubuh bawang putih, bawang merah tu tadi. Ada cara tak long. Cara cakap tak long. Ada cara tak long. Ada cara tak long. Orang lain-lain ni cara jimat pecah semua tu, semua tu lain orang lain cara tu, tapi asal makan masuk sedap insyaAllah. Apalah mulut orang lain kan orang-orang lain. Tambah ayak, tambah ayak ikut keselesaan. Kalau nampak dia kering, tambah ayak lagi sikit. Jangan lebuk satu cawan. Kita tambah setiap-setiap tepinya ayak setiap-setiap. Nampak dia macam nak ni tu. Kita nak tambah sikit tu buah ayak sikit. Kita bagi satu cawan. Kita tumis-tumis sikit. Kita bubuhlah sos-sos semua yang tadi tu. Bubuh sos siram. Sos siram 2 sudu. Kalau satu bungkus ni sos siram dalam 4 sudu. Semua 4 sudu. Okey, kita bubuh sos siram 4 sudu. Kita siram 4 sudu. Sudu makan. Sos cili apa-apa jenama tak kisah 4 sudu. Sos tomato ni buah 2 sudu pun cukup dah. Tadi masak pula bihun kita kan. Sos tomato apa saja brand tak kisah 2 sudu saja kan masak tu. Kicap cak aneh tak kisah lah apa jenama apa pun. Untuk mujim ke lepas cak jalin ke ha? Okay, kami memang kat rumah ni memang cak mudah lah. Okay, buah ayak sikit. Masuklah. Okey, ni tak kisah lah kalau hangpa tak ada pun kicap cair. Cair pun tak ada. Pun tak kisah. Ini memang kat rumah suka bubuh. Pun dia nak habis kicap cair ya pun tak kisah. Pok agak je masuk je dalam 2 sudu. Okey, ni main-main tuang ni tak agak. Okay, kalau ada bubuh kicap udang, kipas udang tu, ABC sauce ni tak bubuh pun tak apa. ABC sauce sweet sauce ni kan tak bubuh pun tak apa. Sebab dah manis kicap udang tu. Tapi kalau nak bubuh pun, bubuhlah satu sudu. Ikut suka, tak bubuh pun tak apa. Hari ni Kak Long nak bubuh. Kak Long bubuh sikit lah satu sudu. Nampak dalam duk merikot. Tertuang habis tak apalah. Dalam 2 sudu sauce kicap. Kicap ABC sauce tu tak apalah. Dah terlajak bubuh tu tak payahlah bubuh.
caramel masakan cooking. Tak kisah lagi hitam tu kita punya bihun. Tak apa. Hitam si hitam tu tampuklah manis. Yoko. Hitam-hitam ke hitam manis. Bubuhlah ni option nak buka. Tak ada tak apa. Kalau setengah orang dia tak mau bubuh. Ni kicap nak cakap kicap betul sikit je. Sikit je sikit je macam setengah sudu matang kot. Kat dong ni memang semua main pak bubuh je. Bukan terror. Kita agak je. Kita ni agak tak betul. Tak biasa masak. Tak biasa masak pun tak agak. Tapi janganlah kurang. Okay. Buka long bubuh ni. Telur. Biji ke. Tiga biji ke. Okay. Cakap kat belum tahu macam rampuk aku cakap lah nanti boleh cakap kalau suara korang macam mana kan ni sekejap sekejap aku buka kat rumah ni tak duduk boleh suka makan. Ok ada terterjun je bihun dalam ni. Ok semua dah masuk apa semua. Kalau hampa nak rasa masin semua elok cukup tak terterjun bihun ni, tapi biarlah dia rasa masin sikit sebab nanti kita dah terterjun bihun boleh hotel lagi. Boleh water. Okay, sedangkan chef pun duduk merasa-rasa kan. Kita pun boleh lah merasa. Okay, pastikan dia lah kita rasa sudu yang sama tak masuk. Walaupun untuk family dah merasa-rasa, aku pakai balik sudu dulu. Dan kita basuh tu. Ambil balik. Dia macam stiker kan kan. Okay. Kita pandam tu ni apa yang risau. Bubuh je ayam tengah cawan. Okey. Lagi belum bubuh yang risau dia takkan lembek. Okay, saya nak kau sikit. Payuhlah pasang kau ni dengan dia. Alamak tertinggal lah apa. Kita tertinggal sebut pati jam. Tapi tak ada option lah. Hangit sikit. Okey. Bubuh lagi apa? Yang tadi dah bubuh setengah cawan lah. Kita bubuh lagi apa? Setengah cawan ataupun satu cawan. Ikutlah tengok pada bihun korang. Kita bihun lain-lain tau. Dia macam ni lain. Kami pakai bihun jasmine. Bihun jasmine. Cap jasmine. Okey. Itu gaul lah. Senang gaul pakai ni. Bubuh sudip. Pergi kena pak. Kan? Ini sebelah tangan. Sebelah tangan ni sebelah nak melipat air tunjuk. Kalau kita itu kita nak masuk ke sayur. Okey, bila kita agak bihun dah lembut kan. Okey, last kali kita bubuhlah sayur dan toge. Tapi mana kan tak toge. Memanglah nak keluar masuk banyak kali kan PKP ni. Okey, kita rajunlah sayur. Sekejap je masuk sayur. Dan boleh tutup api, boleh makan. Okey, tapi korang kena rasa kalau korang tak mana-mana, bolehlah masukkan kicap sayang ke apa ke blue ya. Tu gaul-gaul boleh tutup api. Dia dah macam layuk tu. Layuk pula dah layu kan. Tu bolehlah tutup api. Okey sebab kita nak kacau-kacau dia. Okey akhir sekali bubuhlah lada sula. Kami tak ada selalu pakai lada sula putih tu. Tak ada pakailah je nombor tu pinian sikit. Yang kecil tu tak masin. Tembus sikitlah. Okey. Lada sula ni sedap orang bubuh. Bubuh yang di akhir-akhir. Lepas tu dah siap lah ni. Mulalah hidang. Korang nak tabuk bawang goreng ke tabuk
sabuk daun suka, daun bawang ke. Buah latah dia. Iyalah, boleh lah makan. Sudah. Alhamdulillah, setakat sini saja. Sekejap nanti kita show. Ni sayur pun tak berapa banyak sebab anak tak suka sayur sangat kan. Tak pergi diorang kuih-kuih kita je makan. Kita je jenuh nak kasing. So nanti ni sedap bubur toge. Manislah yang amat lah. Kalau ada toge, masuk toge lah. Okay, ni kita nak tunjuk satu lagi ni. Gila punya ni. Dia punya. Orang cakap dia punya cili potong. Cili potong setiap apa kan ni. Apa-apa mama kan ni. Tak nak share. Ini dia punya extra. Extraordinary chili. Ini tambahan yang paling sedap, paling best. Okey, hampa cuma perlu ada ni cili api, potong ikutlah suka nak 10 biji ke, 10 biji ke, 15 biji ke. Ikutlah suka, tengoklah pada bihun apa. Okey, ni dalam 10 biji. Okey, kicap. Kicap mana? Kicap mana? Kicap udang ke? Udang ke tak kisahlah, jalin ke apa. Tak suka kicap. Kemudian bubur ni. Sos cili. Sos cili. Ha, bubur. Saya suka. Ikutlah. Dia benda ni tak ada. Tak payah takut. Tuang je. Dia macam ni lah. Dia macam acik. Sikit. Kat tengah tu. Lepas tu nak makan nanti gaul lah. Gaul. Lepas tu ambil sudu gaul. Lemak sudu. Lepas ambil. Nanti nak makan. Tapi kalau nak macam ni pun boleh je. Nanti kita kau macam tu lagi nak makan. Sedut-sedut macam tu je. Nanti nak sedap. Gaul lah. Lemak. Comel ni sudu kami. Tak boleh. Siap, dah makan dengan bihun goreng tadi. Okey. Bihun goreng ni senang je. Sebab kita guna perencah rasa ada. Kalau tak ada perencah ada api tu, kiranya cili kering bubuh lah dalam cili kering tu. Tak terlalu banyak kan. Dua tiga tangkai je. Dia bubuh lah. Bawang putih, bawang merah. Lepas tu blender. Salah satu. Kalau tak ada ni ikan bilik pun boleh. Blender ikan bilik. Kita buat dia. Tak kisahlah. Itu resipi kita. Kerana bihun campak-campak. Okey. Senang. Okey. Kalau aku kahwin rumah mak mentua. Inilah menu. Menu pertama saya masak kat rumah mak mentua. Dan ini. Resipi ni. Cili ni. Jadi favourite mereka sampai sekarang. Mereka buat sendiri. Memang kalau makan bihun goreng ke. Mi goreng ke. Even nasi goreng pun mereka buat dekat ni. Ni lah. Ini yang penyedap ni. Orang pilih bihun kalau tak macam kurang, tak masin sangat pun boleh. Ini dia membereskan dia pilih bihun goreng. Okey, yang dah siap. Bihun goreng kita. Okey, kalau rajin, gorenglah telur tu. Buat omelet telur tu. Lepas tu, gulung dan potong-potong tak atas lagi comel ni. Sebab kalau nak cepat ni, benda-benda nak makan pilihkan. Okey, ni kicap kita. Comot dah, takpelah. Betul for dah. Cubalah. Ini patut kena cuba ni, try. Okey, jangan lupa subscribe, like and share. Lepas ni kita akan insya-Allah kita akan kongsi lagi resipi yang lain. Insya-Allah next punya video kita nak share resipi ayam masak madu. Memang sedap. Itu my favorite anak-anak. Okey. Itu best seller masa mengedai dulu. Kita ada kedai makan restoran kedai makan. Okey, jom. Assalamualaikum.